أوني مصلحة أوني Okey, ha uh, tingkatan satu dia selalu macam nilah hak oh, ni. Dah lambat dia orang masuk. Uh, tapi saya tunggu sekejap ya. מה okay. שמונה okay. okay. 嗯。Okay. Okey dah ada dah. dah um, tu saya dah nak mula kelas. Um, bahan saya dah bagi. Bahan yang lepas double check sebab saya dah habis dah kita guna. Oh not yet. Ada sikit lagi. Ah uh, sebab ni ada kita ada pelajar baru. So insyaallah ah uh, <coughs> ni kita kena tengok chapter Kejap eh. Tak boleh tunggulah sebabnya habis uh, tu saya lah kali ni takut tak sempat yang masuk. Ini, uh, bab masih bab lima masih ada lagi beberapa soalan yang belum disiapkan, belum dijawab. So kita akan bincang uh, saya tak pasti Auni ada tak admin bagi yang lepas punya. Kalau tak ada tak apa, I tengok fahamkan ya. Eh. Nanti a uh, saya akan bagi kemudian. Sebab bahan yang lepas ada belum guna. Saya ada bagi awak bahan baru. Contoh. Bagi awak tu bahan yang baru iaitu bab bab 6. Tak, bagi saya ni kejap. Uh, sorry. 2 2 1 2, 2, 2 1 3 1 Okey. Okey, persamaan okay, Alright. Okey dah. Okay. Uh, ini kita akan masuk bab 6 Sama linear tapi sebelum nak masuk a uh, persamaan linear tu saya akan bincangkan beberapa soalan dahulu eh dan uh, baru kita ni eh Ya, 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 ya. Ya, saya sebentar. 0.5 5.2 Okay. Okey. Ustaz uh, boleh dah tunggu eh? Oh, sorry, I mean. Uh oh, oh. saya punya ni. Printer. No. Printer is not that one. This one is a printer and this one is a. Okay, dah ada. <tune> Okay, the tablet, the okay. Okay, alright. Dia boleh iPad ni. Okay. Okay. Uh, saya nak tutup dulu ada dokumen yang buka tu dia tak boleh ni. Tapi tak boleh juga. Sebentar ya. Oh saya tahu, saya tahu, tahu. saya tahu. Kenapa tak boleh? Okay. Okay. So kita ada tajuk yang masih belum. Bab lima yang bahan yang kita masih belum habis bincang. So malam saya akan bincang insyaAllah. Okay. So yang ni yang kita masih uh, masih belum habis bincang. Nanti saya bincangkan eh. Okay. Alright. So kita nak mula dah kelah kita. Okay. pertemuan uh, ungkapan algebra masih buat rakaman baru eh algebra ni sambungan okay. Alright, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. So insyaallah malam ni kita akan sambung kelas kita uh, untuk masih lagi di bab 5. Uh, kalau habis ni saya akan masuk bab 6. Uh, saya akan buat satu rakaman yang baru. Alright. So insyaallah sebelum kita mulakan kelas kita marilah kita sama-sama istighfar three times, selawat three times and risa' al-Fatihah then we recite doa belajar. Okay. استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد الفاتحه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إيدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واهل العقدة من لساني يفقه قولي. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا ارحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم ان شاء الله ah uh, malam ni kita akan uh, sambung eh bahan ni adalah bahan bab bab 5 yang kita belum habis bincang ah uh, tapi ah uh, Auni uh, mungkin saya admin terlepas pandang tak bagi yang bahan yang lama tu tapi tak apa malam ni dengar nanti nak catat boleh catat ah uh, tapi nanti uh, kita akan bagi ya nah eh. uh, boleh tengok rakaman yang lepas Okey, baik. So, ini adalah ungkapan algebra yang melibatkan operasi asas aritematik. So, kita kena selesaikan uh, soalan yang ada ni. Okey, cara dia pertama sekali. Yang ini awak nampak ni saya zoomkan sedikit. Supaya uh, saya boleh terangkan. Okey, yang ini biasanya yang depan ni awak memang akan salin dahulu. Okey, yang ini negatif, yang ini nilai positif. Darab dapat negatif. So, saya saya akan, kalau saya, saya akan buat macam ni. X tambah PQ. Okey. Uh, negatif darab dengan 3 tu maknanya tolak 3 lah. 3Y. Negatif dengan negatif dia akan jadi tambah PQ per 2 tambah dengan 4. Uh, um, dan yang ni tambah satu per tiga X tolak lima Y uh, tambah tujuh. Okay. Dalam kes ini, lepas awak dah, dah buka dia punya kurungan semua tu, awak kena cari nilai ikut turutan. Okey, maksudnya kalau saya, saya akan buat macam ni. Saya akan ambil X dulu. Depan tu X kan? So, cari mana yang ada X. Iaitu kat belakang tu iaitu dia akan jadi tambah 1 per 3 X. Maksud yang mana? Saya akan ambil yang ini dengan yang ini. Okay. Next, saya pergi ke the PQ. Dia pilih apa? Tambah PQ. Dan apa pasangan dia lagi? Tambah PQ perkan dengan 2. Okay. Uh, pq sama dengan 2. Okey, and then a uh, okey. Eh. So bila awak dah buat tu, awak pergi pula kepada yang yang ketiga iaitu yang ni. Tolak 3y. y ada lagi tak? Ada kat belakang tu. Tolak 5y. Ikut je turutan tu. So tadi yang uh, the next turutan yang ini, yang ini dah bawa ke mana? Dah bawa kat sini. So biarkan. Kita ambil nombor bu, dua bulat dengan yang ini. So kita buat apa? Tambah empat, tambah dengan tujuh. Ini antara perkara yang kita nak lakukan. Okey, tambah empat, tambah tujuh. Dia mula awak buka dulu kurungan. Lepas tu awak uh, kumpulkan mengikut uh, uh, an, apa ikut pemboleh ubah yang sama. X, X lah. Okay. So, kalau kamu tengok dekat sini, ini uh, X ni, depan dia kalau tak ada nombor bermaksud dia satu. So, satu tambah dengan satu per tiga X, sebenarnya dia jadi apa? Dia jadi satu, satu per tiga X sebenarnya. Okay. And then kita nak buat apa? Yang nilai PQ. Okay. So boleh follow eh. Saya buat perlahan lahan ni. PQ tu ada satu. Campur kat. Dekat situ. Ha, dia jadi apa? Satu. Satu. ni. Sama lah ni. Tambah dengan. Uh, satu. Satu. Per. Dua. PQ. Ha, nanti dia akan. Kita akan tukar dia. Kita akan jadikan dia uh, nilai pula lagi. And then tolak 3, tolak 5 bermaksud tolak 8Y. Lepas tu kita tambahkan dengan 11. Okay, what happen dekat sini? 3 kali dengan 1, awak dapat 3. Campur 1 dapat 4. So awak akan dapat nilai dia 4 per 3X tambah 2 kali 1, 2 campur 1, 3. 3 per p PQ. Tolak dengan 8Y tambah dengan 11. Okey. Dah selesai dah? Sudah. Sampai situ saja. Okey. So far boleh follow. Ah boleh tulis di ruangan chat tu nanti. Macam mana Okey ke? Tak okey ke? Boleh ke? Ha, tulis je. oh, you nak bagi uh, apa? Uh, alhamdulillah. Um, nak bagi thumbs up ke? Terpulang. Tapi yang penting kena faham benda ni. So benda ni macam mana? Saya ulang sikit je. Nampak ni? Semua ni ada kurungan. Kenapa dia berkurung? Sebab kita ada operasi. Sini. So semua kurungan perlu dibuka. Dengan cara kalau sini negatif, nombor yang tak ada tanda tu dia adalah positif. Negatif, positif, negatif, negatif. Negatif, negatif, positif. Negatif, negatif, positif. That's why dia tambah empat. Yang ni positif, yang ni pun positif. So positif. Positif, negatif, negatif. Positif, positif, positif. So buka semua tu. Okay, hi class. Long time no see lah. Mana pergi? Oh, Glenn. Lama tak jumpa Glenn. Okay. Oh, very busy, Ma. <laughs> Yalah. Tapi tengok rakaman tak? Exam okey tak? Dah exam belum? Oh, exam esok. Okay. Lucky exam esok dapat tengok jumpa. Esok baru start Eh Esok baru start Sampai minggu depan Betul oh, Okay Alright Hopefully boleh faham Apa yang cikgu sampaikan Okay Alright So bila kita tengok tu Kita buka semua kurungan Lepas tu kita kumpulkan Bagaimana cara nak kumpul Kalau saya Dari zaman saya belajar dulu Saya buat apa Saya akan kumpul ikut Ikut step Saya akan mula dengan X dulu So saya akan kumpul semua X dulu Okay dia ni dah selesai Lepas tu saya bagi PQ. Saya cari semua yang PQ letakkan kat sini. Lepas tu next step 3Y. Okey saya ambil yang warna one. Saya kumpul ambil Y ni dengan Y ni. Supaya bila kita buat ikut tertib. Dia akan memudahkan. Oh bab 6 dia tak faham linear equation. Okey baik. Lepas malam ni saya cuba untuk masuk sedikit linear equation. Eh. eh. Uh, linear equation. Oh, sorry, sorry, sorry. Ah, ni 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 algebra linear equation after this bab 6 ah ha, ha. okey ah ha, bab 16 lah kejap lagi alright so bila dah buka tu susunkan dan ini jawapan akhir dia dah tak boleh dah nak kecil ke, nak apa tak boleh dah so next kita pergi kepada soalan yang ni ah ha, ni soalan yang ni apa kita nak buat sama juga kita bukakan dia punya nilai okey saya buka dulu saya uh, saya buat nanti eh, saya nak letakkan dia a uh, okey betul okey so bila saya buat yang ni saya akan jadikan dia 6 ab tolak 9 mm per dengan 3 biarkan kat situ dan dan yang ni selesai dulu okey tolak 8 mm 2 kali 4 8 negatif, positif, negatif. Negatif yang dengan yang tiga sana tambah dengan 6AB. Okey. Bila dah dapat 6AB nak buat apa? Okey. Yang kat sini awak boleh buat. Uh, saya buang ni dulu ya. Okay. Right. So saya akan buat macam mana. Uh, saya akan bawa macam ni. Ni kan uh, apa cara lain yang saya nak nak bolehkan dia ni saya akan bawa dia ke sebelah kerja eh oh saya kecilkan dululah kan boleh kecil satu ni dua ini tiga So, bawah tu dah boleh abaikan lah sebab dia persatu. Lepas tu dah boleh buat apa? 2AB tolak 3MN tolak 8MN tambah 6AB. Dan nak kumpul ikut mana dulu? Saya tengok kat situ ada uh, AB dulu. So saya ambil 2AB kat belakang tu dia tambah 6AB. Yang ini tolak 3MN tolak dengan 8MN. So kat sini kita akan dapat 8AB tolak 8MN. 11 MN. Macam tu. Okay. Alright. ah so, ini jawapan dia. Untuk yang ni. Okay. Alright. Untuk yang ni. ah saya uh, saya terbincang eh, untuk tajuk ni boleh. ah sebab kita nak masuk bab 6 tu. so, awak kena faham lah. tapi adalah satu dua soalan yang saya akan oh, saya akan stopkan dan awak awak kena buat. Eh, uh, sebab ada dua muka surat saja lagi. Okey, dia cakap kat sini dalam raja di sebelah seutas tali dipotong kepada tiga bahagian. Uh, tulis ungkapan bagi panjang tali itu dalam sebutan D dan Y. Tuliskan ungkapan bagi panjang tali ini. Ungkapan dalam panjang tali ini tu macam mana? Nak macam mana nak selesaikan? Okey. Ha. Kita buat macam mana uh, panjang tali tu bermaksud 2D uh, tambah D tambah 2Y. Okey. Uh, tambah 3Y tolak 2D. Ha, oh, Sengit-sengit saya tulis. Eh? Uh. So, saya selesaikan macam tadi juga. Kita keluarkan daripada kurungan tu. Okey, 2D tambah D, tambah 2Y, tambah 3Y, tolak 2D. So, kumpulkan. Kumpulkan, 2D campur D bermaksud 3D. 3D tolak ni. Tolak dengan 2D sana, ok. Kumpulkan dulu. 2D tambah D tolak 2D. Tambah 2Y tambah 3Y. So D tu yang ni tolak tinggal D lah D tambah dengan 5y D tambah dengan eh ada ke saya tertinggal benda 3 tolak 2D yang itu uh, oh saya lupa saya lupa saya lupa sorry ada benda ni nampak ni kat sini ni saya dah tertinggal Okay, data tinggal bermaksud uh, kita nak buat apa uh, kita tambahlah dulu eh sebelum saya kumpul tu kita tambahkan kat belakang ni kena tambah satu lagi sebab apa kena tambah sebab saya dah terlupa yang ini belum uh, dia saya belum kira so kita akan tambah dekat mana tambah kat sini uh, di tambah 2y okey so saya akan buat tambah d tambah 2y sorry Okey, lepas tu ah uh, bila nak kumpul saya padam balik yang ni ya eh? sebab kita belum kumpul kita belum masuk kira yang belakang tadi. Sorry, tak perasan yang tu. Okey. So, pertama sekali kita kena buat apa? Yang mana dia punya D dulu. Okey, 2D kita kumpul dulu tambah D. Okey, tolak 2D tambah D. Okey. D dah selesai. Lepas tu kita buat tambah uh, 2Y tambah 3Y. Ha, selesai kat situ. Uh, ada lagi ujung tambah 2Y. Okay. Now D ni. Uh, okay. So bila kita tengok D ni tadi. D ni kita dah boleh lah. 2 Uh, dua ni dengan ni habis ini 1 dengan 1, 2. So, kita dapat jawapan dekat situ. Dia 2D. Okey, Y pula. 2 uh, campur 2, 4 campur 3, campur 7Y. Ini ha, yang saya tertinggal. Tolong perhatikan betul-betul. Yang ini nanti tertinggal. Macam saya ni tadi dah tertinggal. Tak perasan. Yang ni mana? Dia ni sama dengan yang ini. Ukuran dia. Okey. Nova okey ni? Boleh? Laju sangat ke? Tidak? Okey. Kita pergi kepada soalan nombor tiga. Dia kata umur ibu Azhar adalah empat kali umur Azhar. Umur, uh, katalah umur Azhar is X. Umur Azhar. Okey, umur Azhar dengan X. Lepas tu dia kata uh, umur umur Azhar. Okey X. Umur ibu dia adalah empat kali. Jika umur Azhar oh, dia dah bagi ni. N tahun. Alright. Tak boleh pakai X. Kita pakai N. Kat situ untuk Azhar. Okey. N. Umur ibu. Umur ibu katalah saya pakai X. Ha, ibu baru boleh. Dia kata, tapi dia kata Azhar N tahun sekarang nyatakan umur ibu Azhar dalam tujuh tahun lagi dalam sebutan N. Oh, So, yang ini apa? Tak bolehlah macam ni. So, so, dia simple je yang ni. Direct je. Dia dah cakap dalam sebutan N kan. Baca ayat tu, kita keluarkan. Ibu Azhar adalah empat kali umur Azhar. Azhar ni N. So, ibu dia, lepas tu dia cakap, Nyatakan umur ibu Azhar dalam tujuh tahun lagi dalam sebutan N. Umur ibu Azhar ialah empat kali. Uh, Azhar iaitu empat N. Betul? Lepas tu dia kata. Uh, nyatakan umur ibu Azhar dalam tujuh tahun lagi dalam sebutan N. Bermaksud empat N tambah tujuh lah. Empat kali ni dia, dia tanya umur siapa? Dia tanya umur ibu. Umur ibu ni empat kali umur Azhar. So empat kali dia nak tujuh tahun ke depan. So empat N, empat kali Azhar tambahlah tujuh. So itulah sebutan dia. Untuk umur siapa? Umur ibu Azhar. Okay. So far? Boleh? Nanti umur Ibu Azhar dalam tujuh tahun lagi dalam sebutan N. Empat tahun. Eh, oh umur Ibu Azhar yang empat kali umur Azhar pada tahun lepas. So tahun lepas berapa? Uh -huh. Okey. Pada tahun lepas. Means that umur Ibu Azhar ialah empat kali umur Azhar. 4N tolak satu. Uh, tahun lepas 4 kali tolak uh, 4 kali itu untuk tahun lepas. So kalau jika umur Azhar ialah N tahun sekarang, nyatakan umur ibu Azhar dalam 7 tahun lagi dalam sebutan N. Kalau 7 tahun lagi bermaksud 4 tolak, ah uh, tolak X sama dengan 7. Tak boleh. Tahun lepas. Means that dia tolak satu kan. Tak boleh. Uh, tak boleh empat. Uh, N tolak. X ialah satu. Hmm. Boleh ke macam tu? Hmm. Saya macam rasa dia. Uh, macam dia tu tak boleh begitu. Uh, sebab. Dia punya jawapan akan jadi 4N tambah 4. By right. Ha. X adalah satu variable. Kalau tak ada variable kan satu. Ya. Tapi tahun lepas umur ibu Azhar ialah 4 kali umur Azhar pada tahun lepas. So. Untuk tahun lepas. So uh, jika umur Azhar ialah N tahun sekarang. Okey. Okey, kita slow-slow fahamkan kan? Sebab dia kata uh, umur uh, tahun lepas dia empat kali. Bermaksud empat kali. Contohnya saya bayangkan macam ni. empat, uh, eh, dua, eh, contoh dua puluh. Empat kali takkan pula lapan puluh. Azhar lima belas, enam puluh. Okey, enam puluh. Uh, ialah 4 kali umur Azhar pada tahun lepas. Uh, tak boleh. Dia tak boleh X tu. Uh, maksudnya. ah uh, ni. 4 kali umur Azhar. Um, umur ibu Azhar ialah 4 kali umur Azhar. Pada tahun lepas. So jika umur Azhar ialah N tahun. Okay. Jika umur Azhar ialah N tahun. Uh, dan uh, N tahun sekarang okey uh, sekarang tahun lepas sekarang okey so kalau empat uh, kalau tahun lepas ya empat n hmm. Hmm, macam mana dia nak jadikan pada tahun lepas kalau, kalau kita buat tolak satu umur ibu Azhar ialah empat kali umur Azhar pada tahun lepas. Azhar N bermaksud N tolak satu. Tahun lepas empat N tolak satu. Okey. Lepas tu berapa umur dia dalam tujuh tahun lagi It's dalam sebutan N. Eh, tujuh tahun lagi. Dia sepatutnya kalau ikutkan jawapan dia empat. Uh, sekejap eh. Saya cek saya punya nota yang lepas. Kejap. Sebentar-sebentar. Saya rasa lah. Saya rasa. Saya merasakan sesuatu. Sebentar ya. Hmm. sekejap eh. Uh, ni bab berapa? Bab lima eh. Let me double check. Saya punya ni. Sebab ini tak nak. Uh, ni. Kat sudut. Tak nak uh, algebra. Ni surat berapa ni? 60. Okey. Kejap. Ikut Let me double check. With my notes. Last year. Eh, last year. Last year. Kan ni nombor berapa. Eh, ni kenapa tak ada nombor. Oh, kan. Okay. Bukan. Sebelum tu lagi. Uh, lima. Okay, ni dia. Eh, tak juga. Ni tak. Eh, ni bukan. Okay. Like that. tinggal. Okay. tertinggal. Ah, yeah. ah, uh, ah. Uh, uh, okay, kejap. Dah dapat dah. Azhar is an. Ah, uh, okay, okay, okay. Faham. Okay. Betul. Betul. Sebab dia tak boleh pakai X. Dia mesti tolak satu. Okay, sekarang ni dia bagi tahu Uh, betul ni. Azhar kita dah cakap, dah tahu dah. Azhar dia kata adalah N. Azhar umur dia adalah N. Okey. Itu sekarang. Right. Untuk ibu dia. Okey. Untuk ibu dia. Ibu dia adalah 4 N tolak 1. Umur Azhar tolak 1 lah. Entro tolak satu tu umur Azhar tahun lepas. Min tolak satu. Kemudian. Uh, kita kena buat dia. Itu tahun lepas. Tambah satu. Tambah tujuh. Sebab. Dia nak nyatakan umur ibu Azhar dan tujuh tahun lagi. Dari sebu dalam sebutan N. Sekarang ni. Yang ini adalah empat kali. Umur Azhar pada tahun lepas. Min tolak satu. Okey dia cakap umur Azhar ni sekarang. Sekarang is tambah satu. Dia nak tujuh. Tahun akan datang min tambah tujuh. Ha. tahun lepas maksud sekarang tambah satu lah. Betul tak? Ha. Ha. tapi boleh buat tak? ambil dia. Ha. Betul. Soalan dalam teks. Tapi macam mana nak jawab dia? Okay, saya ulang. Okey, dia bagi tahu ibu Azhar ialah 4 kali umur Azhar pada tahun lepas. So 4 kali umur Azhar adalah n. n tolak 1 ni mak maksud tahun lepas. Jika umur Azhar ialah n tahun sekarang. Sekarang ni tambah 1. Okey, nyatakan umur ibu Azhar 7 tahun akan datang. So dia tambah 7. Okey. Lepas tu kita akan buat apa? Ya ini darab ni dapat 4n tolak dengan 4. Okey, tambah 1 tambah 7. Boleh faham setakat ni? Boleh. Lepas tu uh, kita tolak lah. Kita akan dapat kat sini 4n. Okey. 1 tambah 7, 8. Tolak 4, tambahlah 8. Okey kenapa boleh kenapa dalam ya, tu 4 n uh, sorry 4 n tambah 4 ha. kenapa dalam tak 4N tambah N itu awak tengok kat mana Glenn tak ada depan dia 4N tambah 4 Betul kan? Jawapan ni 4N tambah 4. Ulang. Saya ulang. Soalan dia. Soalan dia. Umur ibu Azhar ialah 4 kali. Okey. 4 kali. Kurungan ni menunjukkan kali. Umur Azhar pada tahun lepas. Sekarang is N. Boleh faham sangat ni? Okey. Uh, tetapi dikata tahun lepas. So tolaklah satu. Sekarang, untuk yang sekarang, kenalah tambah satu. Sebab ini kiraan dia tahun lepas. Tambah satu. Lepas tu dia cakap, dia nak umur Azhar, eh, umur ibu Azhar pada tujuh tahun akan datang. So tambahlah tujuh. Okey, lepas tu. Dan yang ini darab dapat empat N. Yang ini darab dengan yang dalam dapat tolak empat. Yang ini tambah satu kekal, yang ini tambah sini. So sini dah dapatlah lapan. Tambah lapan, tolak empat. Tambah lapan. Okay. Boleh tak awak nak buat empat n tambah satu? Uh, kalau ikutkan dekat sini boleh je. Uh, tetapi final answer kalau ikut dalam buku ni, dia nak empat n tambah satu. Okay. Boleh? Faham ke? setakat ini. Ayat dia direct tapi sebab kita nak jadikan kita nak kena faham oh tahun lepas tu N tolak pada umur Azhar tahun lepas umur Azhar dia dah bagi N. apa tu dia kata tahun lepas min tolak satu sekarang bermaksud tambah satu. Lepas tu tapi kita tak boleh buat uh, yang ini keluarkan daripada kurungan sebab dia ni yang kena darab yang tahun uh, tahun lepas uh, so macam tu kena faham situasi itu okey alhamdulillah uh, kita pergi kepada soalan seterusnya iaitu soalan okey diberi dia cakap dekat sini diberi ax okey ax ni semua dengan keadaan a, a b dan n ialah inter, integer tentukan nilai nilai eh tu tolong betulkan ayat Loh. hmm sorry tolong betulkan ayat tu ini adalah nilai okey dia kata tentukan nilai bagi a b dan n okey macam mana kita nak tahu tu okey pertama sekali mari kita tengok <coughs> kita kena keluarkan benda-benda ni ah So, kalau kita tengok kat sini, Uh, dia punya benda ni Yang sebelah sini dulu ya. Saya pergi sebelah sini dulu Kalau tadi kurungan-kurungan ke atas Awak perhati tak? In between kurungan tu dia operasi tambah Ataupun tolak Dalam kes ini dia tidak Dia kurung atas kurung So Apa yang kita nak buat kat sini adalah Right So, bila kita tengok AX tambah B, AX tambah B, AX tambah B. Bermaksud AX tambah B kuasa berapa? Kuasa T, kuasa 3. So, kita dapat kat sini bahawa yang ini kan kita ada nota yang lepas. So, AX tambah B tu diulang 3 kali. So, dia adalah AX tambah B kuasa 3 bersamaan dengan 9x tolak 2n. Okey. So sekarang ni bila kita tengok dekat sini apakah nilai bagi a b c and d? Eh, a b a b dan n. Kita tak ada tanya a b kan? Apa a b dan juga n? Ha. A, B dan juga N. Darab. Ya. Yeah. Bila dia tak kurung antara kurung bermaksud dia kena darab. Dia actually kalau awak nak panjangkan awak kena buat apa? Uh, ni darab ni, darab ni panjang. Tetapi kan kita ada uh, nota sebelum ni yang mana mana nota saya. Kejap lah. Saya bagi. Awak tengok. Yang ni kot lah. Ah, A darab A, A kuasa 2. A darab A, darab A, A kuasa 3. So kalau ni, A tambah B darab, dia buat letak pun boleh, dia tak letak pun tak, boleh. Kalau dia buat A tambah B, kurung A tambah B, dia ni adalah A tambah B, kuasa 2. Same goes to this one. Sama macam tadi tak? Sama. A tambah B, darab A tambah B, darab A tambah B. Boleh tak dia tak nak letak ni? Boleh. Dia terus je kurung. Kita kena tahu. Kita kena faham. Okay. So, so far boleh? Saya teruskan eh. Okay. So, dekat sini, daripada soalan itu, kita dah boleh nampak lah. Apakah nilai bagi A? So, maka A sama dengan 9. A dengan A lah. Ni N. Okey B berapa? B sama dengan tolak 2 du, tolak 2 Kenapa? Sebab nanti bila tolak tolak 2 ni nilai untuk B itulah. Walaupun dia tambah sebab jawapan dia negatif. Sebab tu akhirnya dia negatif. Okey. Bagaimana dengan A B dengan N? N sama dengan, sorry, N sama dengan T3. Ha, ah, ni senang je, dia direct. So, N sama dengan 3, A 9, B sama negatif 2. Boleh faham setakat ni? Hmm. hmm. Boleh eh? Boleh saya teruskan? Kena banyak soalan-soalan begini, dia macam kebat pun lah sikitnya. Okay. So, kita nak buat apa? Soalan kata, apa maklumat yang ada dalam ni? Aina membina sebuah model kubus daripada kad Manila. Jika isi padu kubus yang dibina ialah ni. Ni isi padu dia. Cari jumlah luas permukaan kubus itu dalam sebutan P. Cari jumlah luas. Okay. Dia kata cari jumlah luas. So, pertama sekali, apa dia formula isi padu? Isi padu sama dengan panjang darat lebar, darat tinggi, tinggi. So, panjang darat lebar, darat tinggi bersamaan dengan 2 tambah 3P kuasa 3, sent, eh, kuasa 3 ya, sentimeter padu. Sama, eh? 2 tambah 3P kuasa 3. Uh, unit CM ni tak payah tulis dulu. Okay. Right. Dia kuasa 3 tu. Okay. Apa nak buat sekarang? So kita tahu panjang, darab lebar, darab tinggi. So bila kita nampak benda ni. Nampak tak ini kepada formula yang atas ni tadi. Yang ni kat gambar ni. Yang ni tadi. Dengan yang ini. Nampak tak? Bermaksud yang ini bagaimana kita nak pecahkan dia. Kita akan pecahkan dia begini. Okey. Kita pecah dia macam mana. Okey. Kita tahu panjang darab lebar darab tinggi. So kita dapat dekat sini bahawa dia ni adalah 2 tambah 3P darab 2 tambah, 2 tambah 3P darab 2 tambah 3P. Okey. So dia sama dengan 2 tambah 3P kuasa 3. Dia balik kepada formula yang saya nampak ni. Yang saya tunjuk tadi tu. Ha, dia dikeluar, diulangkan berapa kali. Okey. So sekarang ni kita nak tengok dia kata cari jumlah luas permukaan kubus itu dalam sebutan P. Luas permukaan apa? Panjang darab le lebar. Ini kubus. Kubus bermaksud semua sisinya sama. So bila dia nak pan uh, luas. So awak boleh je tulis. Luas sama dengan panjang darab lebar. So you boleh je ambil mana-mana 2 tambah 3 P. Tapi kali ini. Darab dua, darab dengan tiga, P je lah. Tak ada dah tiga. Maksudnya, kalau tiga bermaksud dia isi padu. Kalau dua bermaksud dia ni, a, a, jawapan dia nanti akan jadi dua tambah tiga P kuasa dua, kuasa dua. Ha. So, dia tanya lu, cari jumlah luas pembukaan kubik itu dalam sebutan P. So, saya buatlah dalam sebutan P bermaksud dua Tambah 3P tutup kurungan kuasa 2. Itulah dia jumlah luas. So, boleh nak tulis apa? Sentimeter padu. Itulah dia punya jawapan. Hmm. Ada apa nak tanya? Soalan? Hmm. Okey, boleh follow. Ingat formula. Tengok apa yang dia bagi. Kuasa tiga bermaksud benda tu tarap yang sama tiga kali. Okey. Ha. Kuasa enam. Oh. Tapi dia cakap cari jumlah luas permukaan kubus. Luas permukaan. Ni luas permukaan. dia nak jumlah luas permukaan. Jumlah luas permukaan ada berapa permukaan kubus? Kubus ada berapa permukaan? ah, Jumlah, saya tulis sini eh. Jumlah luas permukaan. Ya, apa yang kita dapat itu adalah luas permukaan. So, jumlah luas permukaan ada eh? enam. So, kita akan buatlah enam darab dengan dua tambah tiga pi kuasa t. Kuasa, kuasa tiga pula dik kuasa ingat eh kuasa tiga tu isi padu. So dia kuasa 2. Kuasa 2 cm persegi. Ah yang ni bukan padu. Persegi sebab dia luas. Luas permukaan. Sorry. Luas permukaan dia 2. 2. Okey, boleh faham? Boleh ke? Perlu terang tak lagi? Boleh. Yang lain? Is it okay? Pertama ingat formula isi padu. So isi padu. Kalau kubus. Kalau 666. 6, 6, 6 lah. 6 kali 6 kali 6. So 6 kuasa 3. Sama juga macam ni. Okay? Alright. Boleh saya teruskan? Ha, sikit je lagi. Ada dua je soalan. Lepas tu saya pukul 9. Saya akan masukkan kepada tajuk uh, linear equation. Ataupun persamaan linear. Hmm. Dah. Boleh? Boleh kan? Eh? Tahu saya ulang sedikit je. Okay. Pertama tentang isi padu. Dia dah bagi isi padu dia. Ialah ini nilai isi padu dia. Lepas tu dia kata. Formula kena ingat, panjang, darat lebar, darat tinggi. Lepas tu dia ni pula kubus. Ataupun cube kita panggil. Cube ini semua sisinya sama. So bermaksud benda ni sebab dia ada kuasa tiga, dia dipecah kepada tiga, tiga lah. Benda yang sama diulang. Kita dapat lah tu. So daripada situ kita dah dapat lah macam mana kita nak cari luas. Sebab luas panjang darat le, lebar ambillah dua daripada ini kita darabkan. Bila dah dapat, dapatlah kita benda tu letak dua ke atas sebab dua dua kali. Ini dia punya unit bagi luas. Okey, kita dah dapat ukuran untuk luas. Itu satu permukaan. Dia kata jumlah luas permukaan kubus. Ada enam permukaan bermaksud nilai ini darabkan dengan enam. So, perlu tak nak selesai, tak perlu. Biar je dia dalam keadaan macam tu. Okay. Right. Next, kita pergi kepada per, uh, permudahkan setiap yang berikut. Okay, dia nak kita permudahkan. Mari kita cuba buat untuk permudahkan benda ala ni. Boleh tak kita bantu dia? Kita nampak kat sini adalah ha, uh, 18xy yang sebelah sana, y dah tak ada. Dia ada apa? Dia ada dia ada uh, Z sahaja. Okay, so kita tulis dulu. Uh, kalau nak senang, saya buat macam ni. Uh, terus je conteng kat situ. Eh. Dia kecilkan sikit. Okay, bila mendarab, apa X ada, maksud dia akan tambah satu. Apa Y ada, dia akan jadi tambah satu. So, dekat sini kita akan dapat, darabkan nombor itu, kita akan dapat 180. X ada dekat 18 dekat Y tak ada so tulis X. Y pula ada dekat 18 ada dekat 10. Dekat 10 ada 3. Ni maksud dia 3 ni. Dekat Y eh dekat 18 ada satu sahaja. So dia akan jadi dekat sini adalah Y 4. Lepas tu zat. Ya ini berkaitan dengan 15 x z kuasa 2. Okey. Ya ini maksud dia apa? Kalau kita nak pecah lah, kita nak ubah 180 x uh, darab y darab y darab y darab y ni nak tunjuk kat awak macam mana tu. Darab dengan z. Perkan dengan 15 x z X darab Z darab Z. Dua. So, sekarang kita mansuhkan apa? Kita kalau kita tengok dekat sini, kita dah boleh mansuhkan Z ni satu. Boleh tak mansuh ni dengan ni? Boleh. X boleh mansuh satu. So, kita akan dapat apa kat situ? Kita boleh kecil yang ni pula. 15 kali satu. 15 kali satu, 15. Ada baki dengan Tiga kosong. Lima belas kali dua. So, you dah akan dapat. Dua belas. Y kuasa empat. Perkan dengan Z. Hmm. Boleh faham? Ah Y. Okay. okay. Good. Okay. okay. Boleh ni. Sebenarnya yang ini. Kalau awak tak buka jadi panjang pun boleh. Tenang je awak buat. Okey, ni X kat sini ada satu, kat bawah ada satu. So, dia ni boleh masuk. Okey, dekat dekat atas ada Y, kat bawah tak ada Y. So, Y akan remain sebagai Y4. 4. Z kat sini ada satu, kat sini ada dua. So, buang satu tinggal. Akhirnya tinggal Z. So, tak perlu buat ni pun tak apa. Cuma, yang ini dengan ni kena pandai mansuhkan. Okay? Alright. Boleh? Ha, next. Ha. Boleh tak yang ni kan? Saya nak bagi awak uh, cuba jawab. Ada yang dah bagi jawapan. Saya bagi masa lebih kurang dua minit sahaja untuk awak jawabkan benda ni. Soalan akhir sekali. Boleh mula jawab sekarang. Keluarkan tu Yang boleh keluar kita keluar Yang tak boleh keluar kita biarkan Dia macam buat darab pecahan lah Kalau yang tu Yang ni boleh selesai Ni dengan yang bawah Dengan atas boleh tak boleh juga Tapi apa yang kita nak selesai Kita kena tengok Alah dah nak habis waktu dah Ok. Eh. Dah. Hmm. Oh. Glenn je tadi tak bagi jawapan. Ok. Untuk yang ini. Cara dia bagaimana kita nak buat. Pertama sekali awak cuba kecilkan yang ini. 4 kali dengan uh, 2, 8, 4 kali 3, 12. Lepas tu. Awak dah boleh kecil tak ni? 3 ni pula. Awak mansurkan dengan yang ni. Okey. Sekarang menge mem mem meman apa? Uh, men memansuhkan apa yang ada, boleh uh, ubah yang ada di sini dengan yang di sini dahulu. Okey, Yang atas ada P, ada dua. Bawah P pun ada dua. So, dah boleh mansuh ni dengan yang ini. Yang kanan ada Q, ada tiga. Bawah Q ada satu. So, awak boleh mansuhkan satu satu q bawah ni, ya ini jadi tinggal dua, tinggal dua, masuk eh. so, q kuasa dua, okay. sekarang bawah dah selesai. sekarang kita nak pergi yang a, yang atas. ya ini kita akan dapat negatif dua pq, okay. dan kita darabkan dengan negatif q kuasa dua. eh p ada tak, dalam ni p ada. eh Power tu P ke apa eh? Double check, double check. Sorry, sorry. P2. Power P2 juga. So dia dua-dua kan? So, kalau dua-dua dah, dah mansuh. Uh, okay. Kalau ini dia dah mansuh dah. Sebab so, apa? Ini ada dua. Ini pun ada dua. So dah tak ada dah P kat sini. So kita nak pergi kepada yang ini. Bila kita buat ni, dia darab. Q dah ada berapa? Ini ada satu, sini ada dua, Q dah ada, dah ada T, Tiga. So bila kita masuk, eh kita tambahkan nilai negatif dengan sana dia jadi positif. So dua PQ atau tiga. Hmm. Okay. Hmm. okay, faham setakat ni? Macam mana saya masuk satu-satu. Okay, very good. Alright, so uh, saya stopkan rakaman yang ini. Saya nak buat satu tiap rakaman lain supaya nanti bila awak nak jadikan rujukan, awak boleh buka balik berdasar kepada tajuk. Okay, so kita jumpa sebentar lagi eh. Okey, so pukul 9 ni saya akan masukkan yang baru punya bahan. Uh, kejap. kita nak masuk kepada uh, persamaan ni ni. Ya. saya belum hantar bahan tersebut ke ke saya punya ni eh. Sekejap. Hmm. Okay. Uh, form 1. Wait. Form 1. Okay, nah. Uh, nak buatlah ni nak buat get eh nak buka airdrop eh, mana okey teachers ipad Notability, create new import okey hmm dah nampak dah tu okey So, kita nak belajar tentang apa hari ni? Tentang persamaan linear. Uh, okay. Mari kita tengok sama-sama. Fahamkan betul-betul. Cikgu cuba buat se, se slow and steady yang boleh. Okay? Tapi kalau after class ni sekarang, kalau ada tanya, nak tanya soalan, boleh bagi. Terutama yang nak exam tu, after class ni boleh tanya. Boleh? Okay. So bila kita bercakap tentang persamaan linear, dia adalah persatu persamaan yang mempunyai satu pemboleh ubah. Okey, persamaan linear adalah dalam satu pemboleh ubah ialah persamaan linear yang mempunyai hanya satu pemboleh ubah dan kuasa pemboleh ubah ialah satu. Maksudnya dia tak boleh x kuasa 2. Ni kalau uh, satu pemboleh u, pemboleh ubahlah. Okey. So dia tak boleh ni. Sebab dia dah cakap dah kuasa pemboleh ubah itu ialah satu. So ini antara dia punya contoh. Iaitu 3x tolak 8 sama dengan 4. Right. Dia kata kat sini, terangkan sama ada persamaan yang berikut ialah persamaan linear dalam satu pemboleh ubah ataupun bukan. So, bila kita bercakap tentang benda ni, kita boleh nyatakanlah statement kita adakah Ah, uh, ni betul? Okey, kalau kita tengok kat sini dia kata persamaan linear dalam satu pemboleh ubah. Satu pemboleh ubah ni huruf dia tak boleh ada x, y, dua-dua tak boleh. So kita boleh kata ah uh, ya ini ya. Yeah. Okey. Dia kata terangkan sama ada persamaan linear ini, persamaan linear dalam satu pemboleh ubah atau pemukaan. Dia ni ya. Yeah. Ia ya, bermaksud ia adalah persamaan linear dalam satu pemboleh ubah kerana persamaan ini mempunyai satu pemboleh ubah dan kuasa bagi x ialah satu Ah uh, satu pemboleh ubah x. So ayat dia ya ah uh, ya ya uh, macam buat. ya macam nak apa ia persamaan ini ialah persamaan ini ialah persamaan persamaan linear dalam satu pemboleh U. Ambil ayat tu balik semula. Ha, ialah persamaan ini mempunyai ataupun dia nak reason. Ya tu dah cukup. So persamaan ini mempunyai mempunyai satu pemboleh ubah iaitu X satu, ataupun satu pemboleh ubah X dan apa kat atas tadi dan kuasa pemboleh ubah ialah satu dan dan kuasa pemboleh ubah X pemboleh ubah X ialah satu. Sa satu. Tak tahu. Ataupun tulis nombor. Ha, bukan satu. Ha, satulah. Macam tu. Okey. Boleh faham? Yang kat, yang nombor dua. Adakah dia persamaan linear? Dengan satu pun boleh ubah? Yang B. adakah B ini persamaan linear dalam satu pemboleh ubah? Ah. Ha. Okey, Glenn. Yang lain macam mana? Dia tak kira dia diulang berapa kali. Tapi pemboleh ubah dia satu je. Maksudnya dia tak ada huruf selain daripada Y tu. Ah, Ya. Yeah. So kita akan kata. Ya. Yeah. Oh yes. Okay, kita boleh tulis. Because the equation has one variable. Okay. X and the power of X is one. Ha, kalau untuk DLP. Ha, saya tulis dua-dua. Eh. Sekejap lagi. saya tulis yang ni dulu. Okay, ya. Yeah, Persamaan. Ini mempunyai satu pem boleh ubah uh, y dan kuasa pem boleh ubah x ialah satu. Okay, kalau untuk DLP nak tulis macam mana? Okey, awak tulis macam ni. Okay yes because Okay the the equation Okay the equation equations Okay has one uh variables variable x and the power. Ah, ha, saya tulis lah. Tak muat tu saya tulis kat sini. The power. Power of x. X is 1. Alamak. Tak nampak ya. Okay. Sekarang boleh faham. How to write this. Okay. Untuk nombor C. persamaan ini dia bukan persamaan linear dengan satu pemboleh ubah kerana dia mempunyai lebih dari satu pemboleh ubah eh dia mempunyai lebih daripada satu pemboleh ubah ada perbezaan variables betul variables dia ada p dan q so dah ada dua tak boleh so kita kata bu bukan ah ha, nanti bolehlah Bukan Okey, kerana persamaan ini ni buat nota sambil ini, eh. persamaan ini mempunyai mempunyai lebih dari lebih lebih dari satu pemboleh ubah Lebih dari Satu Pemboleh ubah Okey je Pemboleh ubah Okey uh, Because it has more than two uh, One variables. Okay Untuk D Yes or no uh, Dia punya syarat dua Satu pemboleh ubah Satu dia punya kuasa Uh, first dia punya Verbals and the second part Yang kita nak tahu kalau bersama linear Dengan satu pemboleh ubah Adalah dia punya power of Dengan dia punya variables. Dalam D ni Okay very good no Dalam D ni no Dia bukan because Dia punya uh, Pemboleh ubah ada satu But dia punya kuasa The power of Okay uh, this one uh, no because uh, the equation has uh, the power uh, because sorry because uh, the power of uh, x maybe more than is more than one boleh tulis macam itu ayah ni bukanlah eh bukan uh, kerana bukan kerana ah uh, persamaan ini persamaan ini mempunyai kuasa okey dia punya kuasa pemboleh ubah kuasa pemboleh ubah lebih daripada sa lebih daripada satu. Okey. How about E? Yes or no? Also no. Because ah, uh, because uh, kuasa tertinggi ah uh, bagi pemboleh ubah apa Y berapa? Bersamaan dengan 2. Du, so tak bolehlah. Kita tak boleh terima dia. Tak boleh dia kita terima sebagai. Persamaan. Persamaan linear. Okey. Yang ini no juga. Bukan juga. Bukan uh, kerana. Okey. Persamaan ini. Ini. Uh, mempunyai atau ataupun bi kerana uh, kuasa tertinggi boleh juga eh nak buat macam tu terus pun boleh uh, kerana kuasa tertinggi bagi persamaan ini kuasa tertinggi bagi uh, pemboleh ubah eh, eh pemboleh ubah boleh pemboleh ubah upah y ialah ataupun lebih, eh, ataupun ialah 2 boleh juga macam tu bukan kerana kuasa tertinggi bagi pembo pemboleh ubah satu ayat eh oh, sorry pemboleh ubah y ialah 2 okey setakat ni faham pertama kita belajar persamaan linear dengan satu pemboleh ubah di mana syarat dia yang pertama pemboleh ubah tu sendiri. Mesti satu je. Kalau A, A lah. Kalau B, B lah. Kalau Y, Y. Tapi tak kira A tu diulang dua kali ke tak dua kali. Cuma, and then yang perkara yang kedua is about dia punya kuasa. The power of. Power of dia cannot more than one. Kalau dia tulis je dua, makanya lebih lah. Kalau dia tulis tiga Y saja atas tak dinyatakan bermaksud Y itu bernilai satu. Okay. Stakat ni asas tu boleh faham. Persamaan linear dengan satu pemboleh ubah bermaksud ada satu pemboleh ubah and then dia punya power of dia ataupun nilai kuasa dia dia tidak lebih daripada sah, satu. Itu prinsip mula-mula. Okey. Macam mana kita nak buat satu pembentukan a persamaan linear daripada situasi? Ah ha, yang ni kita tahu lah. dengan buat apa? Bila kita dapat benda macam ni, dia kata bentuk persamaan linear dalam satu pemboleh ubah bagi setiap yang berikut. Satu nombor ditolak dengan, dengan eh, uh, sorry ada typo ta tu, dengan tertinggal N. Kena saya nak zoom kan, saya nak tuliskan N tu kecil, ya. ya. Okay. N, ha. boleh kan? Ah, uh, tapi kena kecil sikit. Okay. Dia kata satu nombor ditolak dengan a uh, dengan 8 bakinya adalah a uh, 2. So, bila kita nak tuliskan dia punya persamaan linear ini, kita boleh buat dia sebagai apa? Kita anggapan. Angga anggapan, eh? Kita kena buat angga anggapan anda satu nombor, lepas kita katakan nombor itu adalah sebagai apa? Contoh kita katakan. Okey. Katakan nombor itu. Nombor itu tu macam mana kita tahu? Suatu nombor ini. Nombor itulah yang tak diketahui. Okey. Katakan nombor itu kita letak dia uh, sebagai. Okey. Nak Y pun boleh, P pun boleh, X pun boleh. Saya, saya letak X. Okey. So, macam mana? Oh, sorry. X, maka dia kata bentukkan persamaan linear. Jadinya, satu nombor ditolak dengan 8. So, X lah satu nombor tu apa? X. X tolak dengan 8 sama dengan 2. So, itu dia punya persamaan linear yang terbentuk. betul tu, Glenn. Pak Chin membeli 5 batang pen dengan harga Y. Okay, so katakan, ada dah bagi dah tu. Ha, so tak payah katakan lah. Ha, terus ya sebab dia bagi y sen, sebatang dan sebuah buku tulis berharga RM3. Jumlah wang yang dibayar ialah RM7. Ha, lepas tu dia kata Okay, Pak Jin membeli 5 batang pen dengan harga X. Dengan harga 5 batang pen dan dengan harga Y sen. Sebatang. sebatang. Okey. Dan sebuah buku tulis berharga. Berharga berapa? berharga RM3. So macam mana kita nak benarkan dia punya ni? Kita boleh buat dia uh, dekat sini harga 5 batang bermaksud jumlah yang wang yang dibayar adalah 7. Baik, uh, pack chain. Okay. So dia buat uh mm -hmm, Y sin. Okay. Okay, 5 Y lah. Kalau kat sini. So kita dapat kat sini kan 5 batang pen dengan harga Y sen. So 5 Y. Dia tanya jumlah wang yang dibayarnya ialah RM7. 5 Y kita nak tambah dengan apa? So 5 Y tambah dengan dekat sini. Okey Y ini diberi dalam nilai sen. And then dia kata sebuah buku harga dia RM3. Maka RM3 ni awak kena tukar kepada nilai sen lah. Menjadikan dia RM3. 5Y tambah RM300 sama dengan RM700. 5Y okay. tambah dengan RM300 sama dengan RM700. Ha, harga bagi 5 batang tu dia tak bagi nilai macam tu. Okey? Ha. 700. Satu ringgit seratus sen. Dua ringgit dua ratus. Kalau tiga ratus sen bermaksud tiga ringgit. Okey. Setakat ni boleh faham yang ni? Okey. Boleh. Bolehkah? Okey. Kita tengok yang C. Dia kata. Ha, saya ni tau dia kata C hasil bahagi suatu nombor. So kita kat sini dia tak bagi hasil bagi suatu nombor. Satu nombor ni tak bagi nilai apa-apa. Tapi kalau awak tak nak buat ayat. Awak nak cepat. Dalam pensel nak cepat lah. Awak garis je benda tu. Awak letak dia sebagai contoh P ke, Q ke, X ke. Ikutlah. Dia kata hasil bagi suatu nombor dengan tujuh ialah sembilan. So awak boleh buat. Macam ni sama ada P, per 7 sama dengan 9 atau P bahagi dengan 7 sama dengan 9. Dua-dua boleh. P per 7 bermaksud P bahagi 7. Selesai. Untuk nak tulis pemboleh ubah. Dengan syarat, dia ada satu je pemboleh ubah. And the power of, dia ada satu sahaja. Okay. Bagi seterusnya, harga sekilogram ayam ialah RMY. Rosita membeli 6 kilogram ayam dengan jumlah bayaran RM42. Ha, so, senang je lah. Dia dah jadikan harga tu dengan nilai Y. So, kita buat apa? Sekilo adalah Y. 6 kilo, 6 kilo 42 So, 6 kali Y sama dengan 40, 42. 6 kali Y sama dengan 42 atau Y kali 6, 42. Dua-dua pun boleh. Atau awak nak buat 6Y sama dengan 42. Boleh tak? Boleh. Ha. Tak kisahlah di mana sekalipun. Mari kita tengok. Dah. Boleh ke ni? Laju ke tak? Tak boleh kata tak boleh. Boleh kata boleh. Supaya saya pergi next tu nanti awak faham. Ni asas ni nak kenal. Uh, okay. Alright. Saya boleh pergi kepada E. Boleh teruskan kan? Okay. Dia kata uh, the pace is just fine. Uh, okay. Thank you Adele. Uh, the pace is just fine. Alright. Laju tak tak cepat sangat kan? Uh, memang kena macam tu. Ada salah seorang ni tak tak masuk kot ID. Uh, seorang eh. Uh, uh, selalu si siapa? Uh, siapa nama anak cikgu seorang lagi ni hmm. Baru semalam saya call mak dia uh, Dia kata uh, Anak dia kadang-kadang tak masuk kelas Tapi dia tengok uh, Dia tengok rakaman uh, Dia kata okey lah uh, Dia tengok rakaman So dia usah Dia belajar Dia kata semalam dia cakap cikgu uh, uh, Dia kata Bila cikgu sehari uh, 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 Anak dia dapat 90 lebih Exam ada uh, highest smart ada uh, kata dia uh, dia belajar daripada apa yang saya ajar dan daripada rakaman uh, dia kata lebih lebih jelas faham apa yang saya ajar sebab saya macam Adil kata lah the pace is just fine uh, taklah laju sangat taklah cepat sangat kan uh, kejap masa nak habis Okay. lepas tu kita tengok sini cylinder skema is okay parameter sebuah segi empat tepat dengan panjang 3x dan lebar dia 5 m 5 meter ya eh 5 m. Oh. Uh, dia punya nilai itu dalam ialah 16 5, 3 panjang dan lebar. Okey, first kita nak tengok segi empat tepat. Kita kena bayanglah. Ha, jangan tak kena pula segi empat tepat macam mana ya? Ha ni segi empat tepat dua ukuran yang panjang dua ukuran yang pendek yang ini dia kata 3x yang ini dia cakap 5 meter so 5 meter bermaksud dekat sini adalah kalau dalam cm sebab ni kan cm kan so sini tukar jadi cm jadi 5 500 okey soalan Tanya perimeter. Perimeter tu macam mana? Perimeter bermaksud ukur keliling. Yang dia bagi ni adalah panjang dan lebar. Perimeter bermaksud ini tambah dengan atas, yang ini tambah ini. So, awak akan dapat nilainya adalah... Hmm, saya nak buat warna. Okey. So dekat sini kita akan dapat bahawa 3x perimeter apa? 3 tambah ha? 3x tambah 3x tambah 500 tambah 5 500. Okey, bersamaan dengan yang ini pun tukar. Ni semua tukar kepada sentimeter sebab 3x tu so kita tak tahu berapa nilai dia. Dia tu dalam unit cm. So dia tak boleh tukar pada meter. So, yang ini akan jadi 1,600. Okay. So, 3X kita nak buat macam mana? 3X tu. Oh. Okay. So, apa yang kita nak buat? Kita boleh dapat dekat sini. Kalau kita perhatikan ada dua set yang 3X tambah 500, betul? So kita boleh keluarkan dia sebagai 2 darab 3x tambah 500. 3x 500 ada 2. Okay. So kita dapat sama dengan 1,600. Okay. So bila kita cantumkan ha, ataupun kita tak kita nak nak tambah yang ni pun tak apa juga tadi. Ha. Tapi yang ni kenapa sebabnya dalam bentuk persamaan linear. So kita dapatlah dekat situ bahawa dia 6x eh, tambah 1000 sama dengan 1600. 6x eh, sorry 1000 eh sama dengan 1600 tolak 1000. 6x eh, sama dengan 600. X eh, sama dengan Adakah dia suruh cari? Tak suruh cari. Sebenarnya dia tak suruh cari. Oh, tak perlu cari. Sebab dia nak Uh, ukuran tu saja. Dia tak suruh cari X. Tapi ni saya selesaikan, saya tu jawab eh? So, jawapan dia adalah serah. X adalah seratus. X ni. X mana? Yang ni. X seratus kali dengan tiga dapat eh tiga uh, ratus. Tapi dalam kes ini kita tak suruh di, tak disuruh cari X. So, jawapan kita apa? Ini sahaja. 6X tambah 1000 sama dengan 1600. Ha. Okey eh? Dia kat situ je terhenti. Tak payah cari. Dia tak suruh pun. Okey baik. Saya go sikit lagi. Dia kata selesaikan persamaan linear 2X tambah 1 sama dengan 7 dengan menggunakan kaedah cuba jaya. Ah. Ha. So, kita bolehlah selesaikan menggunakan kaedah cuba jaya. Kaedah cuba jaya dengan menganggap ha, macam mana nak buat. Okay. Bila bercakap tentang kaedah cuba jaya, kita tengah memasukkan nilai. Contoh macam ni. Saya buat dalam bentuk macam ni. Menganggap X bermula dengan 1. So, kita masukkan nilai ni dalam sini. Okey. 2X tambah satu. So, kalau awak tengok kat sini, saya nak selesaikan. Boleh tak kalau saya nak terus masukkan nilai X 1 satu kepada uh, formula atas ni. Maksudnya persamaan, bukan formula. Persamaan yang diberikan. Okay, saya ambil dua darab satu tambah satu. Kita cuba tengok dua kali satu, dua campur satu, tiga. Sama dengan tiga. And then, uh, maksudnya dekat sini, 3 tak sama dengan 7. Kalau ikut uh, persamaan ini, dia bagi tahu bahawa 2X tambah 1 sama dengan 7. So, bila kita masukkan X sebagai 1 dalam persamaan yang sebelah sini, ini, kita tak dapat nilai 7. Maka, kita dapat nilai 3. So, X kita tak sama ni. So, letak tanda tu. Okey, kita ni ni kaedah cuba jaya tau. Okey, next kita pergi kepada uh, anggapan bahawa x itu 2. So 2 kali dengan 2 tambah 1 dapat 5. Sub masih lagi tak sama dengan 7. Okey, kemudian kita ambil pula lagi 3. Uh, 2 sorry Okey. Dua kali dengan tiga tambah satu sama dengan dua kali tiga enam campur satu dapat dengan tujuh. So bermaksud tujuh sama dengan tujuh. Maksudnya bila awak masukkan nilai ini kepada persamaan ini, mesti hasil dia tujuh sama. Baru dia betul. So maka kita tulis dekat sini. Maka boleh apa? X sama dengan 3. Itu kaedah tu berjaya. Masuk 1, 2, 3. Lepas tu uh, kaedah kedua aplikasi konsep kesamaan. Okay. Kesamaan. Macam mana saya buat kesamaan ini? Okay. Kita ambil uh, persamaan yang diberi. 2X tambah 1 sama dengan 7 cara dia kita nak buangkan yang ini. Kaedah kesamaan bermaksud kalau kita ambil, kita nak buangkan satu tu, so 2x tambah satu asal dia. Bila kita nak buangkan satu, kita kena tolak satu. Supaya dia jadi ni. And then, sebelah sana, tujuh tu disebabkan sebelah sini tolak satu, maka sebelah sini pun kena tolak satu. Itu yang dikatakan kaedah kesamaan. Tolak juga satu. So, nah, nanti saya terangkan apa yang berlaku sebenarnya. So, dekat sini bila kita buang ini, ini kosonglah. Maka kita dapatlah 2X sama dengan 6. X sama dengan 6. So, kalau kita tengok kat situ, X sama dengan 6 pula bahagi. Dia tak boleh tambah. So, X. Okay. X ini bermaksud 6 bahagi dengan 2. So, X sama dengan 3. Kita dapat X sama dengan 3. Sama tak jawapannya? Sama. Ini kaedah kesamaan. Kaedah kesamaan ini, dia adalah reverse step kepada yang awak selalu buat macam ni. 2X tambah 1 sama dengan 7. X tinggal sini, ni bawa sana tujuh tolak satu. Dia actually bukanlah simply-simply dia datang bahawa kita ni terbawa dia. Sebenarnya kalau kamu perhatikan dia terwujud tolak satu ini. Datang daripada kesamaan sebenarnya. Kalau sini tolak satu maka sini akan ikut tolak satu. Kenapa sini tolak satu, sini tak tolak tujuh? Sebab yang ini sebenarnya kita nak clear yang ini dulu. Tak nak ada dah. That's why kalau dia satu, tambah satu nak hilang, kena tolak satu. Berlawanan. Macam ni lah. Contoh ni kali pusat. Berada dekat satu. Dia nak, nak ni kan, kalau ni dekat satu, nak ni kena patah balik, negatif satu. Ke belakang, ke kiri satu. Okay. Itulah kesamaan tu step dia sebenar yang kita buat-buat selalu kita terus bawa ni sebelah kanan. Dia ni sebenar datang dari prinsip kesamaan. Eh? Ha, sebab tu tapi sekolah rendah tak diajar ha, cakap pasal kesamaan yang tu sebab ha, dia tak nak awak confuse. Kematangan tu belum dapat. Okey. Itu kaedah yang kedua. Kaedah yang ketiga, kaedah pematah balikan pematah balikan ni saya tak apa-apa gemar. Tapi saya kena terang jugalah. Tapi sikit. Maksudnya dekat sini kita nak tengok uh, benda ni dia asing-asingkan. Maksudnya okay, saya tulis balik formula, uh, formula pula, uh, persamaan dia. 2x tambah 1 sama dengan 7. So dia ni bermaksud. Hmm, Okay. Dia akan jadi macam ni. Tapi kan saya macam kong. Oh. Dia macam pecah semua ni. Maksudnya, yang ni dia pecah 2 kali X tambah 1 sama dengan 7. So, kaedah pembalikan, pembalik, pematah balikan. Ha, dia macam pelik. Saya tak, tak bergemar sikit lah. So, apa yang saya buat adalah dia ambil dari dua kepada uh, darab darab x darab x pasu darab x Kenapa tak pilih x darab x ni x eh lepas tu dia pergi kepada tambah satu okey kemudian dia pergi kepada sama dengan tujuh dia macam agak pelik sikit lah. Saya kurang lah sikit benda ni. Ah uh, lepas tu. Dia pergi kepada patah balik tu bermaksud. Tujuh ni. Okey. Tujuh ni. Sama dengan ni. Dia to, bawa ke sini. Dia jadi. Kalau tadi dia tambah. Dia jadi apa? to Tolak satu. Yang ini pula. Bawa ke sini dia jadi kalau ini tadi dia buat darab uh, darab x maka kat sini dia buat bahagi bagi x tapi dalam kes ini saya uh, kita lebih lebih selamat kita jadikan yang ini a uh, 2x tu betul eh okay. 2x tu betul okey cuma yang ini dia tak nak buat yang ni yang ini dia buat Uh, X yang kat depan. Dua kali dengan dua tu kat sini. X kali dua, dua X. Betul? Cuma pembalikan dia, kalau sini tadi, kita tak mbah, maka bawah je jadi tolak. Ya ini kalau darab, ya ini jadi bahar, bahagi. So yang ini, dia akan jadi dekat sini iaitu bahagi dua. Ha. Yang ini X lah. Oh. Macam macam uh, agak agak ni sedikit eh. Okey. So dia buat apa? Daripada situ kita akan dapati bahawa 7 tolak 1 iaitu yang ini sama dengan 6. Lepas tu kita buat yang ni pula. Okey. Uh, lepas tu uh, uh, pembalikan dia apa? 7 tolak 1, 6. 6 bahagi 2. Dia buat macam mana? Bahagi 7 tolak 1. Oh, kalau saya buat kat sebelah sana dia akan confuse sikit. Okay. Dia akan jadi kat sini. 7 tolak 1 bahagi dapat berapa? Dapat 6 bahagi berapa? Bahagi 2. Ha. Uh. So awak akan dapat kat situ Sama dengan Tiga So maka X Sama dengan Tiga. Yang ni saya memang tak Gemar untuk terangkan So tak payah pening kepala. Cuma mungkin Certain-certain case dia tanya awak Untuk buat ni. Dia macam Awak kena pecahkan dia. Nilai tu Awak kena pecah uh, Macam ni. Awak pecahkan X. Uh, biar, biar unknown Kat depan eh Uh, yang ini kan saya cakap kalau dia berkurung macam ni, dia bermaksud dia darab. Kalau dua Y bermaksud dua darab Y. Ingat tak yang ni? Dua Y sama dengan dua darab Y. Yang ini saya ada terangkan dekat bab sebelum ini yang ada gambar paperback-paperback tu. Uh, yang tu awak kena tengok. Uh, so dia pecahkan dia macam tu. Uh, dia buatlah, dia salin dulu. Ikut turutan dua darab uh, X. Okey. Tambah dia salin tambah. Ni tujuh salin. Pematah balikkan. Tujuh dia diambil. Kalau sini tadi tambah dia jadi tolak. Yang ini kalau darab dia jadi bahagi. X remain. Now baru kita buat. Ambil ni. Iaitu tujuh tolak dengan satu. Awak dapat enam. Bahagi dengan dua. Awak dapat tiga. Hmm. Macam itulah. Dia sebenarnya lebih kurang dia macam ni. Tetapi kaedah itu dia melibatkan apa nama ero-ero ni. Kita tak gemar sangatlah. Ha, eh? so kalau tu, kalau saya, saya abang yang ni. Saya malah nak fikir. Okay. Now cuba kita tengok kepada ni. Selesaikan persamaan linear berikut. Ha, yang ni macam awak buat, buat masa zaman-zaman sekolah rendah. Ha, okay. So, kita cuba selesaikan. Kalau kita tengok kat sini. X. Ah, saya suka tulis X macam tu eh. Salah ke tak salah? X tolak dengan 10 sama dengan 3. So, X ingat bawa ke sana. Ni negatif bawa sana jadi tang, tambah. Atau awak nak buat kaedah kesamaan tadi. Boleh juga. So, awak akan dapat yang ni 3 tambah 10. So, dia dapat 13. Kalau kaedah kesamaan tadi macam mana? Kaedah kesamaan tadi. 10. Tolak dengan. Eh, 10 pula terus. Sorry. X. Tolak dengan 10. Uh, sama dengan 3. So, kaedah kesamaan. Kita nak buangkan 10 ini. Kalau sini tolak. Kita kena lawanan dia adalah tambah. So, kita akan buat. Haa. Uh, X tolak 10, salin dulu yang asal, tambah 10. So kalau sebelah sini tambah 10, nilai di sebelah sana 3 itu akan tambah 10 juga. So ni dah kosong. So X, X sama dengan 13. Sebenarnya kaedah ni dengan kaedah ni sama. Cuma kita je nak biasa yang mana okay nah ah, a sibuk belas ini okey Terik uh, tarik tarik pula tarik sikit okey sebelum tu Glance uh, kata tak faham yang ni apa yang tak faham sebab dia ada banyak ni tapi saya baru masuk fasa bagi bab ini saya belum lagi persamaan linear dengan dua pemboleh ubah dengan uh, tiga pemboleh ubah ataupun ini asas sangat asas. Uh, kejap. Uh, ada dah dia dah masuk dengan dengan dua pemilik ubah. Eh, yang dua pemilik ubah tu uh, cara dia kejap. So yang ni kena macam tadilah x berapa kalau pada kadar x ni y tinggal berapa? Uh, so apa yang nak ditanya? Dia lambat lagi kalau saya nak pergi in detail. Sebab dia macam jadikan graf nanti. Ke yang mana? Uh, selesaikan persoalan ini serentak. Eh? Yang tak boleh. Ke macam Hmm. Yang ni saya buat ni masih asas. Uh. <tuh> Ada soalan? Atau saya teruskan sikit je yang ni. Uh, nanti kena sambung lain lah. Kecuali Glenn kalau dia nak, soal, nak tanya soalan boleh maklum kat saya. Oh dah tak ada dah, dah, dah Glenn. Okey lah. Aa, masa pun dah pukul apa tu? 9.40. Okey. Setakat ini. Aa, saya tak pergi detail. Nanti kita sambung benda ni kemudian. Setakat ini boleh faham tak dengan aa, persamaan linear. Jangan ambil kira tiga-tiga ni. Kaedah pematah balikan kalau tak, tak nak ambil tak, tahu pun tak apa. Okey. Tapi fahamkan sikit-sikit je pun okey. Sekarang setakat ini boleh follow ke tak boleh follow. Untuk menentukan persamaan linear. Ah, boleh. Okey. So yang lain bahan ni akan continue. Macam tu lah setiap kali kelas. Lagi bahan tak habis lagi tu kita akan guna pakai. Awak tak perlu nak setiap kali tu print. Kalau boleh print sekali, print sekali je. So nanti kita akan sambung lagi. Ha, eh? Bahan yang ni kalau saya sempat saya bagi bahan lain, saya bagi bahan lain. Kalau tak, saya akan remain dengan bahan ini dulu. Baru saya bagi bahan yang baru. Okey, ada soalan nak tanya? Kelas kita sampai pukul 9.30 je sepatutnya. Tapi kadang-kadang saya drag. Ha, drag sikit tu sebab kadang nak habiskan juga page yang itu kan. Ha, Okey. So, uh, kita continue pada kelas akan datang. Minggu depan kita ada lagi sekali kelas. Uh, lepas tu kita cuti sekolah seminggu. Uh, cuti sekolah tak ada kelas. Okay. Alright. So, ada apa-apa nak tanya? Tak ada? Nanti kejap lagi after class saya akan bagi rakaman balik dengan apa yang saya conteng-conteng tu saya akan bagi ke awak. So, sama ada awak nak sanin lepas tu pun boleh. Nak buat nontas sendiri pun boleh. Terpulang atas masing-masing. Okey baik. So kalau tak ada soalan. Uh, saya rasa saya dismisskan kelas pada waktu sekarang. Segala yang baik itu datang dari Allah. Yang kurang dari diri saya sendiri. Mudah-mudahan uh, awak diberi kefahaman yang baik. Uh, terus diberi kekuatan untuk uh, terus istiqamah belajar. Beradab dengan cikgu. Eh. Cuba hormat cikgu, cikgu awak ke, saya ke, siapa-siapalah. Jangan kita tinggal cikgu kita dalam keadaan uh, ini. Tak ada bagi tahu cikgu saya keluar dulu tak ada. Jangan. Jadilah manusia adab yang nombor satu. You beradab, pelajaran akan sampai pada you. Tapi kadang-kadang ada orang tak beradab juga. Tapi ilmu tu sampai. Ingat, sampai tak berkat, tak guna. So, saya pesan baik-baik. Nah, -baik, eh? Okey, baik. So, kita jumpa lagi pada kelas pada minggu hadapan insyaallah yang baik itu datang dari Allah yang kurang dari diri saya sendiri uh, kalau ada apa-apa soalan boleh je tag saya boleh mesej saya tanya insyaallah cepat dengan lambat saja saya jawab. Ah uh, ni saya baru habis influenza. Uh, dan, dan naik je sekolah hari ni bertubi-tubi surat sampai nak kena keluar mesyuarat. Okey so jumpa lagi pada kelas akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. so jumpa lagi bye